Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul qadami lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tersambu balik kitab kita ni kitab Sabil al Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad al Banjari. Sabil al Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad al Banjari. Ha, kitab bab kita ni kitab dipanggil kitab ni bab besar lah. Ha, kitab makanan yang halal dan yang haram kitab makanan yang halal dan yang haram kitab al-at'imah nah mengenai mana yang halal dan mana yang haram hukumnya wajib dah jadi kita kena mengenal mana yang halal dan mana yang haram hukumnya wajib kerana termasuk yang sangat dituntut dalam agama agama suruh benar kita kena benda haram benda halal ya era hubungannya dengan janji siksa yang sangat keras bagi memakan makanan atau meminum minumnya haram ha. kalau makan minum benda haram mudah masuk akal lah Rasulullah mengisyaratkan dalam hadis yang berbunyi ayu min nabata minas sukhti kanatin naru awla bih. apa saja yang tumbuh dari yang haram maka api neraka jualah yang lebih utama memakannya. Ya, Ahmad dari Ahmad, Darimi dan Baihaqi dari Jabir. Ayu min nabata minas sukhti kanatin naru awla bih. Daging apa saja yang tumbuh dari yang haram sukti. Maka api neraka lebih utama baginya memakannya.

Artinya mereka menanya kepada mu, apakah yang dihalalkan bagi mereka katakanlah dihalalkan bagi kamu yang baik surah maidah ya pak semua bintang air itulah yang tidak hidup mana <tuh> <tuh> perkataan Okay, lepas tu syahadan. Halal sekalian haiwan laut iaitu yang tiada hidup melainkan dalam air laut. Nah. Atau lainnya. Atau hidup ia di darat tetapi tiada kekal hidupnya. Hidup di darat pun. Oleh. Nah, sama ada ia daripada jenis ikan yang masyur atau lain daripadanya. Jadi kita duduk, duduk mata lepas tu ia kena hidup lain juga. Maka ikan okay. nah, itu dia makin. Dan sama ada ia... Nah. Okey gap hak kata naik atas darat agak sementara dah. Jadi jadi tapi kena jadi lagi juga dah. Jadi kita masih panggil ikat dah. Hmm. Ha, atau lainnya baik dagingnya timbul atau tenggelam sekalipun bentuknya menyerupai binatang darat yang akan dimakan seperti bentuk anjing, babi dan sebagainya dah. Jadi nanti-nanti hak laut ni walaupun kita panggil anjing laut ke babi laut panggil gap apa pun, ibu hakikatnya anjing, ibu hakikatnya babi dah. Kita tak binatang yang asing, tidak ada kaitan dengan anjing atau babi kita je panggil dia. Dia panggil uh, lain lah benda tu lain. Jadi, kita boleh makan lah. Makan halal dimakan tanpa melihat pada cara matinya terkecuali kalau mempunyai racun. Ha, seperti ikan buntal atau merosak kesihatan baik tubuh atau akalnya. Allah Ta'ala berfirman. Ta Dihalalkan bagi kamu binatang buruan laut dan makanan yang lezat bagi kamu. Surah Al-Midah ayat sempena. Dihalak lah. Nah. Buruan laut lah. Dalam hadis terangkan huwa tuhuru ma'hu al halu ma'itatuhu. Dia ni laut, suci airnya dan halal bangkainya. Hadir Abu Daud, Termizi, Nasai, Ibn Majah dan dari Abu Hurairah. Nah, Agitlah hai lauk asungah dah. Lah. Difahami dari hadis di atas bahawa halal isi tiram, kerang dan indung mutiara kerana semua haiwan itu hidupnya di dalam air. Dan tidak tahan lama hidup di daratan dan juga tidak mengandung bisa haiwan. Nah, tidak ada bisa lah. Tapi ada sebagian binatang yang hidup di darat lagi berbisa maka haram memakannya. Haram memakan binatang yang dapat hidup di darat dan di air seperti penyu. Mikro hmm, bahasa kita ni penyu tak ni. Bidawang. Bi ku, kura-kura, belangkas katok. Belangkas katok. belangkas. Kerana dilarang membunuhnya. ni pendapat masa kita lah. Ha. Hmm. Lepas tu <coughs> nah, seperti uh, biaya buaya kan nas nas ialah jenis uh, kan? haiwan yang merupai bentuk manusia biaya kan atau dah nas nas ialah jenis haiwan yang menyerupai bentuk manusia yang melompat dengan sebelah kaki dan punya satu mata yang keluar apabila menyelam dalam air dan dapat membunuh manusia apabila bertemu dengan manusia berita ini temui di negeri China nak tegak apa lah kita tak jadi dengar apa, -apa. Nah, tapi kata tak nak makin nak tegak ni ya. Nah. Tapi ada lah Tak apalah kita bincang Kepiting termasuk yang haram dimakan Kerana dapat hidup di dalam air dan di darat Namun rajungan halal dimakan Kerana hidupnya di dalam air dan tidak berbisa Rajungan kan tak ada. Haram memakan ular kerana berbisa Sekalipun hidupnya hanya dalam air sahaja Belut halal dimakan Kerana hanya dapat hidup dalam air Dan lagi tidak merosak ke... Kehendak dah. Haram memakan uh, Berkicut Kelambuai dan gondang dia sibuk ke tak? Kerana dapat lama hidup darat. Tapi hidup dia atas dalam air tapi boleh hidup dalam darat. Sedangkan lilin dan siput uh, kalau tidak lama hidup darat termasuk halal dimakan. Dan kalau lama hidup darat maka haram dimakan. Siput babi ke apa tak dimakan mengikut mazhab kita dah. Binatang bernama danal, danal danal danalis yang terdapat di Mesir maka para ulama berbeza-beza pendapat ada yang mengatakan halal dimakan kerana hidup di air kita dalam mazhab kita ni straight lah dia jaga ni. Okey pendapat inilah yang diperkuat oleh Syekh Khatib Syarbini dalam kitabnya yang bernama buku ni. Dan Syekh Ramli dalam kitabnya Nihayah dan juga disetujui oleh Syekh Damiri dan Imam da Adlan. Jadi Damiri ni dengan dia jaga tapi dia ni sungguh-sungguhlah hebat syarah apa syarah min hajatul ibni itu hebat juga dah banyak dalil lagi dalam kitab ain tapi tidak perinci tidak sedetail Mustafatul Muhtash dan ni hantar Mustafatul Muhtash itu detail sikit mungkin perbahasa dalil tapi perbahasa perinci ya eh, lah. dekat pelaksanaan ya, eh, praktikal eh. uh, namun sebagai ulama mengatakan dan termasuk binatang yang haram dimakan kerana berasal dari kepiting ni eh. tak tahulah benda macam tu. gitulah gitu ada. alit dan alit termasuk berkicot tetapi tidak seperti perkiraan sebagian orang kerana dinalis hidup di dalam air seperti terakot oleh Syekh Khatib Syarbini dalam kitabnya ni Dan Syed damiri dalam kitabnya Hayatul Hayawan. Oh, ada kitab menatai teguh. Lah, Hayatul Hayawan, ya. Eh. Syed Amiri. Sedangkan berkicap dapat nama hidup dari darat. Menurut hasil pentian dan menurut perkiraan danis. Disamakan dengan indung mutiara. Tiram kerang dari serupi itu kerana hidupnya hanya di air. Hmm. Maka, kalau indung mutiara, tiram dan kerang sama dengan danis. Dan atau serupa dengan danis. Maka, tentunya perbelaku perbezaan pendapat ulama' di atas. Okey, tak kira nak paham setengah mana lah hidup di air di darat ni. Eh? Hidup. Eh, tapi dalin tak beceh lagi hak bicha dua ni. Eh? Cuma ni ada wat kurma u alhadi mate hidup di air ni. Eh? <coughs> okay, semua binatang yang hidup di darat halal dimakan seperti unta, sapi, kerbau hutan. Ni. Kerbau peliharaan, kambing, kuda, rusa, kijang, demikian juga selada tidak. Uh, kerbau hutan juga. Juga dan demikian juga ada kerbau liar ada selada lembu lembu dah tak apa dah dan kejadian demikian juga kedai hutan zebra Mahal nah, di dimakan tapi kedai peliharaan haram dimakan kedai liar tu boleh makan lah halal binatang dab kerana diterangkanlah hadis bahawa dab termasuk binatang buruan yang haram dimakan dab ni cuba buat teguh tengok nak cuma dia duduk basah-basah dan juga tarinya tidak dapat membinasakan orang dia ya, kata gitu. Dan binatang itu sangat aneh kerana setahun berubah menjadi betina. Dan setahun berubah menjadi jantan dan hate seperti manusia dah. Kata gitu. Boleh nak tu ni. Dok binatang yang dikenal di tanah Arab yang berupa biawak tapi kaki tangannya dan ekornya pendek dari biawak biasa. Lah. Dan yang jantan punya dua buah zakar dan yang betina punya dua faraj vagina dan giginya tidak akan tanggal sampai mati dah. Gitu dah. Hmm. Kerana Nabi SAW mengakui di depan para sahabat yang memakai dhaq. Bawa pada pastilah. Di hadapan Rasulullah ni. Nabi tak, tidak melarik lah lah. So, Rasulullah sendiri tidak melarangnya. Walaupun Nabi tak makan, Nabi tak lari lah. Kemudian tanya kata-kata hukum halalnya dan haramnya. Rasulullah sendiri tidak memakannya. Kerana hati kurang berkenan. tu dah dalam bayar. Eh. Daging kelinci ni. Kelinci ni. Apa ke nak Halal dimakan kerana Nabi SAW. Pemakan yang menurut hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari ialah binatang yang pendek tangan dan kakinya panjang. Pendek tangan kaki panjang Halal binatang sa'adab. Dah, kerana dimasukkan dalam golongan binatang yang menghasilkan harum-haruman. Kendati pun terdapat dua hadis yang menyatakan haram memakannya namun kedua hadis itu sangat-sangat lemah. Itu lemahlah. Jadi, lah. Jadi boleh makanlah. Halal makan binatang rebuk. Itu binatang yang panjang kakinya dan pendek tangannya. Warnanya seperti warna kijang. Kerana dimasukkan ke dalam, dalam golongan binatang yang halal dan tarik lemah. Itulah hujah. Itu mazak je ha. ha. lah. Mazak maliki paling luar ni tak kira. Lima. Bila makan dah. Cuma orang Hak Hak tarik. Hak ganah-ganah ni. ya, kita tak maulik Mana pun. Kata sampah tak harim. Makro kan kira Halal makan daging landak. Seperti yang disebutkan dalam hayatul hayawan. Bahawa landak ada dua macam yang besar seperti kijang yang hidup di daerah Syam dan Iraq. Ada yang kecil seperti tikus yang hidup di daerah Mesir. Hmm. Halal daging binatang sanjak. Iaitu binatang yang seperti yarbuk. Bentuknya lebih besar dari tikus. Nah. Dan bulunya halus lagi lembut. Nah. Kulitnya yang dapat dibuat baju yang dipakai oleh orang kaya dan bangsawan di Istanbul, Syam dan Mesir. Binatang ini banyak terdapat di Sikilia dan Turki. Kuasa Turki. Nah, Daging ayam kalkun halal dimakan ialah binatang yang serupa dengan sunjak kulitnya dijadikan baju juga. Halal daging binatang fanah itu binatang yang kulitnya dibuat baju. Samurah. Halal dimakan ialah binatang yang serupa dengan senur. Oleh binatang, kita harus jaga kita tengok. Orang-orang oh, ya, pun terjemah. Ter bagi tak ada, bagi tak ada. Haram memakan daging binatang keldai peliharaan. Himar. Nah, Keledai jahat pego. ni tak boleh makan. Dan setiap yang punya itari yang kuat. Seperti macan yang besar Macan pohon. Dah apa panggil dia? Buruan gitu dah jenis gitu kan. leh ataupun buruan lah daripada buruan ni. Beruang, gajah, singa, anjing, babi, kera, badak, kubang. Kucing peliharaan, kucing hutan, berang-berang, musang, tenggalung, tenggiling apa nak? Tupai, tenggiling, katak, kekungkung, cicak, toke dan berkarung. Jadi, tak boleh makan belaka gitu dah. Haram memakan daging binatang yang disenakkan membunuhnya seperti ular, kala jengking, burung gagak yang berbelang, tikus dan setiap binatang yang binasakan seperti lipan. Ha, itu haram akan makan. Haram memakan daging kelawar, keluang, cacing, kesusuruk, jangkrik, semut, ko koca, lebah, kumbang, laba-laba, penyengat, halalat, nyamuk, rengit, ulat lebah. Ialah ulat yang berasal dari lebah. Nah. Jadi semua tu tak boleh dimakan. Nah. Haram makan daging semua macam burung yang memakan dengan cakarnya dan menangkap makanannya dengan kaki seperti garuda, helang, muran, kakak tua, serindik dan yang sempamanya kata Han Harinya. Dalam Kitab Hayatul Hayawan oleh Syekh Damiri mengatakan makan daging burung angkotas. iaitu jenis burung yang boleh menyelam dalam air yang menangkap ikan sebagai makanannya dengan kakinya dan sudah didapatkannya itimbul kembali sekalipun masa menyelam cukup lama seperti burung dandang jadi buah igak ikan ni eh? dan laut tu. Dia kata boleh makan apa lah. Haram memakan daging burung bangau dan beo. Walaupun. Uh, dia tak guna kuku mana. Dia guna paruh. Dia besok Demikian juga haram memakan. Uh, daging burung berak. Keluang. Kelawa. Burung bubuk. Kalau takut-takut. Eh, burung bubuk takut-takut. Dan burung hantu. Kata haram makan Haram makan daging burung yang dilarang membunuh. Seperti burung pelatuk. Dan burung layang-layang. Hmm, tak dihukum boleh ni khil daging kalau kira deh. Ah tak apalah kata kira mazhab kita ni kita boleh. Halal memakan daging burung sawari. Neh. Dan setiap burung yang minum dengan tidak bernafas. Burung yang berbunyi dengan suara yang mendengung terus-menerus seperti burung merpati. Boleh makan ni tak? Cara kuku. Semua macam burung yang kecil seperti pipit, jelatik sekalipun berbeza warna dan bentuknya, neh boleh makan. Okey belako ni. Halal makan daging ayam kampung dan ayam hutan, itik, angsa dan belibis. Halal memakan burung gagak yang hidup di sawah yang berwarna hitamnya lagi kecil. Dan haram memakan binatang yang dilahirkan antara binatang yang halal dimakan dengan binatang yang haram dimakan. Seperti anak macan pohon dan dobi. Anak anjing dengan kambing. Kalau kacuk dengan benda haram lah. Dikeluarkan dari yang diterangkan di atas adalah apabila tidak diyakini yang mana yang jantan dan yang tidak diketahui dengan yakin bahawa binatang itu adalah keturunan dari kedua binatang itu. Maka termasuk binatang yang halal dimakan. Jadi kita tahu hal kuturna mana, kita anggaplah dia itu halal lah. Asal-asal binatang yang dimakan ini halal, halal bukan asal-asal haram. Seperti yang dikatakan oleh Imam Barawi dan Qadi Husain Kerana bentuk binatang itu tidak sama dengan bentuk aslinya lagi. Jadi tak sama, kita anggaplah dia itu. Bukan binatang kacukil lah. Ha, deh, asal-asal benda tu hal -hal, halal, tidak haram. Tapi orang yang warok hendaknya menyingkirkan dari memakannya. Demikian disebutkan kitab tufah dan, dan dalam kitab nihayah. Ada juga ada di warok ini. Ha. Tapi kita kata tak perlu warok. Kalau tak yakin hal-hal eh? Boleh makin lah sini. Walau alam lah. Kalau Allah telah mengubah bentuk binatang yang halal seperti kambing menjadi bentuk binatang yang haram seperti anjing. Atau sebaliknya. Maka boleh dilihat keadaan binatang itu sebelum berubah. Ada dilihat sebagai binatang yang baru sudah berubah. Hmm. Kira hak baru kau. Kira hak nama. Kerana kedua-dua ini mungkin namun diperpegangi dilihat kalau perubahan bentuk itu mengubah satu zat ke zat, yang lain maka dilihat yang kedua. Kalau diganti hanya sifatnya saja maka dilihat yang adalah pertama. Kalau berubah tu sifat saja, dia hak asal lah. Kalau berubah ni, anjing ni, eh, kambing ni tapi bunyi suara anjing. Nah, jadi dia kira hak asal lah. Dia berubah sifatnya dah. Tapi zat ni zat. Tapi kalau berubah tu kambing jadi anjing, anjing jadi kambing. Ha kira zat lah dah. Ha, ada kita berasa tukar tak? Sihir pada sihir ada silap mata dia. Padahalnya memang kami rasa tukar tu. jadi kita kira kami lah apa depan mata. Kalau harta rampasan perang ghanimah dibawa menghadap ke gaya Lalu harta itu berubah menjadi darah umpamanya. Kemudian kembali lagi seperti semula. Jadi duit semula dah. Atau berubah menjadi benda-benda yang lain. Apakah halal memakannya atau tidak. Maka diperbangi tidak halal memakannya dah. Kerana dengan kembali kepada bentuk semula, maka pemilikannya kembali kepada pemilik. Dan kebenar tidak berkewajipan menggantinya kerana harta itu sudah berubah menjadi darah. Ha, tak apa-apa pun benda Tidak tiba bodoh gitu sebenarnya. Benda tu jadi recik lah ada silap mata. Semua binatang yang tidak ada nasnya dalam Al-Quran dan hadis tentang halal dan haramnya. Dan tidak ada nas yang menunjukkan halal atau haramnya. Seperti diperintahkan membunuhnya. Tidak ada lagi yang kata subunuh. Atau dilarang membunuhnya. Maka dilihatlah baik oleh orang yang Arab berada di kota besar. Atau kembali kepada penilaian orang kampung yang cukup bahan makanan dan murah. Kalau mereka mahu memakannya, maka binatang itu halal lah dimakan. Dan kalau menurut penilaian mereka, baik saja, Namun tidak berkenan memakannya, maka binatang itu haram dimakan. Ini kira Nah. ikut ujarak. Ujarak. Dia kata, boleh makannya, tak apa. Kalau dia kata huduh, tak boleh makan. Nah. Haram. Jadi luah lah. Haram. Nah. Allah selalu mengkaitkan yang halal itu dengan istilah yang baik yang disenangi oleh selera manusia. Itu hujah mazak kita. Nah. Dan haram itu dikaitkan dengan yang buruk yang tidak disenangi oleh selera manusia. Maka, mustahil menurut kebiasaan manusia di dunia ini, menganggap semua itu baik. Ha, selera manusia selalu berbeza-beza. Oleh kerana itu, cukuplah patukan untuk menentukan yang baik dan yang buruk itu menurut sebahagian manusia sahaja. Nih. Orang, -orang negeri, gapa-gapa, perilak ni makin. Dalam ni pun gitu lagi. Kalau orang, -orang negeri bermasak maliki tu, mula, sawo ni, agak dia makin dia lah. Ha, gitu lah ceritanya. Sedangkan orang, orang Arab lebih utama dari orang yang lain. Kerana mereka lebih afdal dan lebih baik seleranya lagi yang lebih sempurna akannya. Ini hujah masak kita ni. Kerana inilah hikmah dijadikan Rasul itu dari bangsa Arab dan Al-Quran diturunkan uh, dalam bahasa Arab. Bahawa bahasa penghuni syurga adalah bahasa Arab. Seperti yang terangkan dalam beberapa hadis. Allah, Allah Alam ni, bahasa penghuni syurga ni. Kuat setengah benar dari hadis ni. Kalau orang Arab berbeza-beza penilaian tentang baik dan buruk, hendaklah diikuti kelompok yang terbanyak. Dan kalau jumlah kelompoknya sama, hendaklah diikuti suku Quraysh. Kerana kaum Quraysh itu lebih tinggi, akalnya hendaklah diamalkan apa yang mereka katakan halal atau haram tersebut gitulah cara nak sesar ni suku kalau suku Quraisy berbeza-beza pula pendapatnya dia tidak diperolehi orang yang lebih utama di kalangan mereka yang dapat memperkuatkan mana yang terkuat atau seluruh mereka ragu tentang hukumnya apa -apa. atau semua tidak memberikan komentar pakak senya nah tok ayat dah tentang hukumnya apakah baik ataukah buruk atau di negeri itu tidak diperolehi orang Arab atau tidak ada nama binatang itu dalam bahasa Arab Maka binatang itu dikiaskan dengan binatang yang halal yang mirip dengannya atau sifatnya atau rasa dagingnya Bukan kiah dan benda halal, kiah dulu lah. Tetapi yang dihalukan yang serupa sifatnya lah barulah yang sama rasa dagingnya dan kemudian yang sama rupanya. Dan kalau kedua binatang itu ditemui adanya kemiripan atau tidak ditemui kemiripannya maka halal lah binatang itu. Jika halal dululah pasal-pasalnya halal binatang apa ni. Allah Ta'ala firman kulla ajidu fi ma uhi muharraman katakanlah tiadalah aku perolehi dalam wahyu yang diwahyukan kepadaku sesuatu yang diharamkan surah an'am ayat 145 jadi tak ada benda diharamkan asalnya halal belaka gitulah kalau salah satu syarat haramnya tidak ditemui yang berlaku di kalangan bangsa Arab maka tidaklah dapat dijadikan patokan jadikan hujah kerana mereka belum sepakat pada waktu itu Makruh memakan daging atau telur atau susu binatang yang halal dimakan yang memakan najis. Ha, dia tidak sapa hara Betul makruhnya Kalau kerana Makannya itu Akan dapat mengubahkan Rasa warna Dan bau dagingnya Baik binatang yang berkaki empat Maupun bukan Berkaki empat Seperti burung ayam Itik Tapi kalau perubahan itu Disebabkan makanan yang suci Atau hilang perubahan Tanpa diberi makan Dalam waktu yang cukup lama Maka hilanglah makruhnya Tak sapa hara Makruhnya Kek air ni makan kok saya termasuk Tak air pun je Kau mah cacing ke apa dah Jadi dia tu stamina mana dah Ada kadang-kadang kuduh makan tahi dia kalau binatin nanti nak makan tahi ni bukan tahi cari makan mula ni ha, jadi ada perbincangan ulama lah ai panggil dajjajah ke, -ke, ke apa dah jadi ada kaki dua ada hak kaki hak kaki empat ada dah jadi ada berbahasa cuma sini kata makruh saja tak siapa hal eh ha, tapi molatnya buatlah sesuatu supaya jadi hilang dia tu bau tahi, ke, -ke, ke apa dah Adapun dengan cara membatasi waktu memberikan memberi makan umpama 40 hari pada unta. Ada dah. Tiga puluh hari pada lembu dan kerbau tujuh hari pada uh, lembu tiga puluh hari pada lembu dan kerbau tujuh hari pada kambing ini semua hanya berlaku menurut kebiasaan saja bahawa sifat daging itu hilang. Tetapi kalau perubahan sifat daging kerana dipasuk umpamanya atau kerana dimasak maka tidaklah menghilangkan makruhnya. Lima kita hingga pola makin benda kotor. Demikian lagi memakan anak kambing yang dipelihara namun minum air susu anjing. Kalau dagingnya berubah sifatnya maka makruh memakan dagingnya. Tak apa hal lagi dah. Asalnya asal kambing dah. Ada pemina isu anjing dah. Tidak makruh memakan buah-buahan di sabah dan tumbuh-tumbuhan yang dipelihara dan pohonnya diserami dengan najis. Seperti dengan air kencing kerana tidak tampak bekas najis pada tumbuh-tumbuhan itu tapi kalau nyata bekas najis tersebut umpamanya pada baunya maka makruhlah memakannya tak apa hari juga makruhnya. Memang baju ni pakai tahi ke dah. Air kecil ke pokok Dia jadi baja dah Netrak dah Tapi kalau bang Pah kebuah tu bang dah Bang dah kita kata makruh dah Kalau tak bang Tak ada masalah dah ha? Memang pokok-pokok ni guna tahi uh, Baja sebagai baja dah Kalau kami diberi makan dengan makanan yang haram pada waktu yang cukup lama, tidaklah menjadi haram daging kami itu seperti yang dikatakan oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali kata tak haram dah dimakan babi, dimakan yang benda yang kotor ke apa. Jadi kambing itu tidak jadi haram eh? Dan Ibnu Abdul Salam kerana Imam Ghazali dan Ibnu Abdul Salam kata gitu, kerana daging daging kerana kambing itu halal. Dan haram makanannya hanya dari pihak pemiliknya dengan orang lain saja. Nah, jadi kalau lah dia makan curi, rupuk curi ke apa, orang hak dia makan tu tak haram, hak ada dosanya. Orang dia jaga dia lah. Apa yang lepas kami kat sini eh? Uh, market ke sini jadi ah uh, tu uh, pokok bunga ke apa dah jadi hari itu, hari di segi pemilik dia lah uh, kalau dia jual dia buat apa-apa market kot, okay? Okay, lah. di, ke okey orang lain tidak di bertanggungjawab okey ya berdosanya yang dikatakan hari bukan market tu tapi dosanya di segi cara je lah. bukan di segi zak kambing ke apa tu tapi di segi uh, cara dia sumber yang tak lah bagi tuan kambing tu dah kalau makanan ada minuman yang cair kena najis seperti cuka, air mawar, minyak sapi. Maka haramlah memakannya dan meminumnya kerana sukar mencucinya. Ya, kalau benda cair dah. Tapi yang hendak yang beku hendaklah dibuat najisnya yang ada di sekelilingnya dan boleh memakan yang tidak kena najis kalau benda beku. Tidak haram memakan benda yang suci terkecuali tanah dan batu. Tak boleh makan tanah batu dah. Kaca dan seperti itu bagi siapa yang dapat mendapat yang dapat mendarat kerana memakannya dah. Tapi kalau tidak memberi mudarat maka tidaklah haram memakannya. Ya. batu, kaca tanah pun oh, tak kalau dia biasa boleh makan <laughs> tak apa dah. Oh, orang negeri kadang, kadang yang tanah tu nak makan dia tak ada makan dia dah tu dah. Orang buat macam seluk tu boleh makan ke dia dah. Demikianlah tersebut dalam kitab Tufah dan kitab Nihaya. Dapat difahami dari orang yang di atas bahawa roti yang dibuat dari tanah tidak haram memakannya. Ada roti daripada tanah ni bagi yang tidak memberikan mudarat makannya orang-orang tertentu lah orang kita ni kodi dia anak orang dia tu ada setengah-setengah tempat tu makan tak, tak, tak tanah aja buat dia tanah tu kita tak boleh makan dan zat mana kita tak tahu dah haram meminum racun dan lah, semua yang berbisa sekalipun sedikit terkecuali bagi tidak memberikan mudarat meminumnya maka tidaklah haram baginya dah racun sama mana apa kali makan tak ada kita mudarat bagi dia tak ada lah haram memakan rumput atau susu yang diperkirakan ada yang mengandungi racun dan uh, dan keju ini perkerakan dan binatang tidak halal dimakan. Tak kira lah racun tu. Tak ada keju ke gapo kalau ada tak boleh makan. Haram memakan yang memabukkan kerana merosakkan akal. Demikian juga memakan barang yang mengandungi candu. Mabuk lah. Dan buah pula dan buah ambar kalau kerana banyaknya dapat memabukkan. Buah gapo kalau benda tu boleh memabukkan tak boleh makan lah. Jadi haramnya. Lah. Tetapi kalau hanya sedikit saja dia tidak sampai memabukkan, Tidaklah haram memakannya. Baik dimakan untuk dijadikan obat. Atau untuk keperluan lainnya. Deh. Kalau tak sampai mabuk. Tak haram makan katanya. Pasal bukan arak sejati. Deh. Benda tu mabuk. Uh, Kiahan arak tu ketika mabuk. Deh. Tapi dia tu oh, tak panggil benda mabuk. Ke tu. orang arak. Tapi dia ni kalau banyak pun mabuk. Uh, jadi dia tidak seperti arak. Masa dia mabuk. Masa banyak tu boleh jadi super arak. Tapi kalau arak sejati. Orang okay, panggil arak tu sikit pun tak mabuk lagi pun kira okay, haram dah nah. Haram memakan setiap yang kotor menurut ukuran yang orang yang suci seperti hingus, air mani, dahak dan peluh jadi haram makan dia dah. Tetapi kalau kotornya disebabkan hal yang baru seperti air pembasuh tangan dah seperti daging yang busuk tidaklah haram memakannya hanya makruh saja seperti terasi ikan wadi ikan masin dan ikan pekasam yang dimalamkan dia kata makruh bangkuat kuat dah, dah jadi dia Nampak Tak macam mana lah. Ada air liur Selama masih ada dalam mulut Tidak dapat dikatakan kotor Kerana itu Nabi menghisap lidah Aisyah Dengan lidahnya dah. Jadi uh, oh, Air liu lah Ini Aisyah pun masuk dalam mulut Nabi dah. Jadi Tidaklah uh, lah Tidak kotor lah dah. Kalau bangkai binatang yang anaknya tidak mengalir Jatuh ke dalam telaga Yang dimasukkan ke dalamnya Neh. jadi bangkai binatang yang anaknya tidak mengalir, dar jatuh dalam Sedangkan bangkai itu sedikit sekiranya tidak mengotori barang yang ada dalam telaga itu dan jatuh ke dalamnya sedikit dari daging manusia. Ya, tidaklah haram meminum air yang ada dalam telaga itu. Imam Ghazali dalam kedua masalah ini mengatakan haram. Apa pula Tapi Imam Ghazali ini dalam bak air musta'ma, dia... dia pakai masalah air <laughs> Dia kata payah dia. Tempat tak ada air, Payah Jadi dia kata tak, tak setuju lah. Dua kondor pun kalau air kencing jatuh ke dalam air yang dua kalah atau lebih dan tidak mengubahkan air itu, maka boleh dipakai air itu sebagaimana terangkan pada bak air. Tapi kalau air kencing ke apa? Kalau yang lebih dua kalah, nah, jadi ia uh, tak ubah air, jadi boleh guna lah. Hak talihnya berubah air. Tapi kalau air itu sikit, tak sampai dua kalah. Masuk air kencing ke apa, najis ke apa, tak berubah ke apa-apa, kira lah. Itu mengikut mazhab kita, muktamad dan masyarakat kita lah. Walaupun Imam Ghazali kita tengok deh. yang penting seolah kritik pendapat ni lah. Hmm. Penghasilan yang dapat dari usaha yang menyebabkan tubuh berlumuran dengan najis seperti upah membuang darah dengan berbekam ni. Menyapu sampah dan kotoran-kotoran, upah menggali jamban, makruh memakannya bagi orang merdeka. Oraih. Oh itu kata molek kata upah gaji gua ni lah. Dan sunat bagi orang merdeka memberikan penghasilan yang dapatkannya dari cara yang tadi kepada budak atau binatang sahaja. Oleh kali dia buat tu, pada hamba atau nanti saja dia. Ah, lah. nah, sebenarnya kaya kaya dia. Sampuh, ni. Ah beratlah ni. Senang ke kata profession sampuh gapo ni kalau kat tempat kota ni gaji mahal dia. Sebab kita sebab kerja dia sedangkan benda tu sangat-sangat perlu oh, urus sampuh orang gapo jambe bag ke jambe gapo. Ah kita rasa pendapat tak kuat lah nah, sebab benda ni mungkinlah masalah kota dia juga boleh cuci patu dia. Walaupun kat setengah kata kita tak nak agak zaman kita tamu-tamu zaman kita tak ada hamba dia. Tak apa nak kerja-kerja tu Jadi kita kira oh, boleh tu lah. Tinggalkan pendapat ni lah. Namun tidaklah haram perhasilan seperti itu kerana Nabi SAW tak sampai haram. Dia kata makruh saja, Tapi tidak sampai haram. Namun tidak haram perhasilan usaha gaji piti daripada benda tu lah. Benda-benda kotor tu dah. Kerana Nabi SAW memberi upah kepada orang yang menyungunya. Atau orang yang meng, apa, bekam dia Orang yang bekam Nabi tu. Nabi beri upah. Kalau seandainya upahan itu haram, tentunya Rasulullah tidak akan memberikannya. Dalam keadaan terangkan, kalau haram mengambil haram, juga memberikannya tetap haram. Dah. Seperti upah orang yang untuk membenci orang lain. Upah orang okay? supaya saya nak kebenci kau. Okay. Semua haram. Nah, jadi, duit pun haram. duit upah pun haram. Ada kali sekat tu dah setakat tu sajalah perbincangan kita tentang makna apa yang halal haram ni ada lagi perbincangan wallahu alam subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika wa